Sebuah bot nelayan ditahan selepas dipercayai menggajikan keluarga asing yang tidak memiliki permit sah. Penahanan dibuat Maritim Malaysia kurang 5 batu nautika dari timur Pulau Berhala, Pekan. Pengarah Maritim Malaysia Bahang Laksamana Pertama Maritim Mazlan Mat Rejab memaklumkan bot nelayan kelas C itu dikendali tekong dan 3 kru bot warga Myanmar. Kesemua mereka berusia antara 22 hingga 42 tahun. Sejumlah 630 kilogram ikan pelbagai jenis turut ditemukan. Kesemua kru dan hasil tangkapan serta peralatan digunakan dibawa ke jeti pos maritim Teluk Gading dan disiasat untuk tindakan lanjut. Siasatan dibuat di bawah Akta Perikanan 1985 kerana melanggar syarat lesen. Suruhanjaya Korporasi Malaysia SKM meluluskan 85.9 juta ringgit pembiayaan tabung modal pusingan. Pembiayaan diluluskan kepada korporasi yang mengeluarkan produk berskala besar untuk tempoh sehingga April lalu. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif SKM Amran Abdul Kadir berkata khidmat pembiayaan ini sebagai bantuan penyediaan dana untuk melaksanakan projek berdaya maju. Ia dapat merangsang koperasi menjalankan aktiviti perniagaan yang menjanjikan pulangan lebih besar. Sehingga April tahun ini, koperasi wilayah persekutuan telah menerima pembiayaan 30.4 juta ringgit, diikuti Selangor 17.7 juta, Kelantan 11.1 juta, Johor 7.3 juta dan Pahang 2.5 juta ringgit. 132 pengusaha makanan di Kelantan telah melaksanakan menu rahmah di negeri itu setakat ini. Pengarah KPDN Kelantan Azman Ismail berkata, libat urus telah diadakan bersama wakil Persatuan Peniaga Makanan. Menurutnya, KPDN Kelantan sentiasa menggalakkan agar lebih ramai pengusaha kedai makanan menyertai inisiatif menu rahmah. Sebenarnya menu ramah ni untuk tiga tu, pagi, tengah hari dan malam. Itu yang pelajaran sebenarnya dulu. Okay, pelajaran menu ramah ialah untuk makan pagi, makan tengah hari dan setiap portion tu dia ada protein, dia ada karbohidrat dan dia juga ada air. Tiga tu nak kena ada dalam harga RM5 tadi ataupun di bawah RM5. Itu depend kepada pengusaha.